saya Sabrina daripada Medina Kitchen ingin menunjukkan 2 resepi istimewa daripada restoran kami, spaghetti Aglio dan nasi goreng spesial. Letakkan sedikit minyak, masukkan bawang putih 5 ulas, masak lebih kurang kekuningan warnanya. Kita masukkan udang, hotdog dalam 5 batang hotdog ya. Cili benggala 1 biji, kita cendawan. Gaul rata, kita letak, kita stok. Lada hitam, cili, serta air panas lebih kurang dalam 100 ml. Letak sedikit serbuk perasa. Kita agak-agak mendidih lebih kurang 1 atau 2 minit. Masukkan spaghetti. Gaul rata. Kita masukkan serbuk herb ni. Spaghetti kita pun sudah siap. Sedia untuk kita hidangkan, mudah dan cepat. Kita masukkan minyak, bawang putih, kacau hingga kekuningan. Masukkan isi ayam. Masukkan 3 biji telur. Hancurkan telur tu. Sayur. Sedikit serbuk perasa. Chicken stock. Akhir sekali bahan utama dia, masukkan nasi. Akhir sekali kita masukkan cili serta bawang. Masakan kita dah siap, sedia untuk kita hidangkan.